Termasuk juga kalau macam jurang kampung. I don't need it. I don't need that. Saya cari kau ni kalau. Di bawah apa? Ya pusing kau tu cari. Kau mana sini? Bigu. Jadi kita orang macam tu. Jadi tempat yang. Boleh boleh. Lepas lepas. Vai, vai, ré. Olá, que é? Ah, isso é. Tá. Tá.